luar biasa Di sudut sunyi ini Mihrabku menuju Mi'raj Di sini ku sedar diriku Ku kenal Tuhan yang satu Pahitnya dosa Manisnya taubat bisa bersatu Mihrabku, betatanku Mihrabku, perjalananku Kiblat hatiku, hanya untukmu Jangan gelincir di nafsu jalanan ku di بلad hatiku hanya untukmu jangan Soburu ya Syakur, ya, ya subuhu ya Quddus ya hananu ya manan, ya zaljalali wal ikram. Engkau lah maksudku, engkau lah tujuanku. Kaulah maksudku, بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad amma ba'd. Kepada seluruh sahabat-sahabat, para asatiza, ya, tuan-tuan uh, dan puan-puan, adik kakak, anak-anak semua, Ustazah mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ke Ilmu Kuliah Talaqi bersama dengan Ustazah in uridu illal islaha mastata'tu ya yang kita kehendaki daripada kelas-kelas yang seperti ini adalah ya penambahbaikan pada diri kita pada keluarga kita pada masyarakat ya pada ummah jadi mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita pada malam ini semua sahabat-sahabat sehat ya boleh dengar dengan jelas suara ustazah ha ya, saya tengok sikit ya komennya Okey, uh, di belakang ustazah tu adalah uh, apa kita panggil wallpaper lah, background ustazah tu tuan-puan sekalian itu adalah uh, gambaran ilustrasi uh, mahad tahfiz Madinatul Hufaz, fasa yang kedua. Uh, pada draft yang pertama. Uh, jadi itulah gambar kat belakang tu. Ya ustazah jadikan uh, untuk malam ini sebagai sebagai wallpaper lah ya background kita semua alhamdulillah. Okey jelas ya terima kasih puan Niza ya puan Nur, Ad, Nur Aina terima kasih insyaallah kita akan mulakan. Sahabat-sahabat sekalian mari kita mulakan dengan sepotong doa yang diajar oleh junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah senjata kita. Inilah perisai hidup kita daripada musuh di luar di dalam yang nampak yang tak nampak ya yang musuh nampak kita kita tak nampak musuh tersebut dari kalangan iblis dan syaitan dan sebagainya maka perisai kita senjata kita adalah doa dan ini adalah di antara doa yang benar-benar harus dijadikan amalan. Kenapa? Kerana Nabi SAW telah mengajarkannya kepada kita kerana ia sudah menjadi amalan junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kita minta perlindungan dengan apa yang nabi minta berlindung juga jadi ustazah bacakan doa ya sebagai permulaan pada kelas kita pada malam ini اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمعلمين والمعلمات الاحياء منهم والاموات اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ونعوذ بك من هؤلاء الاربع امين امين يا رب العالمين يا الله kami mohon berlindung daripada ilmu yang tidak memberi manfaat kami mohon berlindung ya Allah daripada hati yang tidak khusyuk daripada nafsu yang tidak pernah rasa puas, daripada doa yang tidak dimustajabkan. Kami berlindung, Ya Allah, daripada keempat-empat perkara yang telah kami sebutkan tadi. Baik sahabat-sahabat, muslimin-muslimat, tuan-puan yang ustazah kasihi sekalian, pada malam ini kita berpindah, ya berpindah subjek kita. Kalau pada hari Isnin, tuan-puan sekalian, subjek kita adalah kita cuba untuk memahami, untuk berdiskusi, untuk belajar tentang hikmah-hikmah Ibnu Athaillah As-Sakandari ataupun bila hikmah tu banyak disebut sebagai hikam ya yeah? selalu kita sebut kitab hikam ya yeah? jadi kita belajar pada hari Isnin alhamdulillah kita telah pun masuk kepada hikmah yang pertama nanti sambungannya bila insya-Allah pada hari Sabtu malam jam 9 malam ustazah akan uh, lengkapkan lagi huraian hikmah yang pertama dan masuk kepada hikmah yang kedua dan pada malam ini sahabat sekalian pada hari Rabu malam insyaallah kitab yang kita gunakan adalah kitab sahih at-targhib wat-tarhib ha, seperti ini kitabnya sahih at-targhib wat-tarhib kitab ini tuan-puan sekalian mungkin ada yang bertanya macam mana ustazah nak dapatkan nak beli ya ustazah um, Ustazah serahkan kepada sahabat-sahabat tuan-puan kalau nak memilikinya itu masya Allah sangat baik sekali. Ya antara benda paling bernilai dalam hidup kita ni tuan-puan sekalian bukulah. Ya bukulah yang paling bernilai dalam hidup kita ni. Kadang-kadang saya sebut pada anak-anak ya tak ada apalah umi nak tinggal, abi nak tinggal tapi yang paling mahal dalam rumah kita ni buku. Ya, yang paling mahal dalam rumah ni uh, library yang menyimpan buku-buku. Jadi kalau tuan puan nak memiliki buku ini silakan. Insya Allah ustazah juga boleh permudahkan. Nak cari sendiri di kedai buku juga boleh. Ya, nak beli secara online juga ustazah. Insya Allah akan dimudahkan oleh Allah. Cuma nak bagi tahu, kitab ini tuan puan sekalian uh, kalau tak silap ustazah ada enam jilid. Uh, ya, ada enam jilid. Jadi sebab itu ustazah tak, tak adalah ya membebankan untuk um, uh, membeli kitab ini ya ustazah cuba permudahkan dengan nota yang ustazah berikan kepada tuan-puan sebentar lagi ya insyaallah tapi kalau boleh miliki masyaallah sedapnya tuan-puan sekalian ya enaknya ada buku yang boleh kita baca lepas subuh contohnya ya ah uh, anak-anak keluarga kita lepas tu kita baca maksud hadis pertama, kedua, ketiga Masya Allah, ya ini satu benda yang terlalu ni'mat dalam kehidupan jadi boleh saja kalau tuan-puan ya mahu inilah gambaran kitabnya iaitu sahih At-Targib wa At-Tarhib ha, ya ini dia baik jadi insya Allah pada malam ini ya Ustaz nak nak bagi tahu dulu tentang kitab ini di mana dalam kitab ini ya bila disebut at At-targhib targhib at -tar itu tuan-puan sekalian adalah uh, tentang anjuran-anjuran Ya -anjuran. tentang galakkan-galakkan ha, Bila sebut At-Tarib Kita akan jadi seronok nak buat Kenapa? Kerana ada galakkan-galakkan Ya -galakkan. ada ganjaran-ganjaran Ada ada hadis-hadis yang akan menyebut tentang apa? Tentang keutamaan, tentang anjuran, tentang saranan Islam, saranan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ya perkara-perkara yang akan disebutkan panjang lebar dalam dalam kitab ini. Ha, itu adalah dari sisi at-targhib. Jadi bila kata at-targhib maknanya apa? benda galakkan yang menyebabkan kita nak buat. Ya kita nak lakukan dengan sebaik mungkin. Adapun bila sebut at-tarhib, at-tarhib tu adalah ya uh, ancaman dan dosa. Kalau tadi adalah anjuran, kalau tadi adalah galakkan menyebut tentang pahala, menyebut tentang kurniaan-kurniaan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah, keampunan Allah dan sebagainya bila sebut tentang at-tarhib itu adalah tentang ancaman itu adalah tentang teguran itu warning daripada Allah yaitu adalah maknanya kita kata apa uh, yang menyebut tentang hukuman balasan dosa-dosa ya tentang neraka yang menyebabkan kita ketika mana membaca hadis-hadis tentang at-tarhib maka kita akan ada perasaan tuan-puan sekalian insyaallah nak jauhi perkara tersebut nak berlindung dengan Allah daripada terjerumus kepada perkara-perkara yang Allah tidak suka, yang Allah telah larang, yang Allah telah berikan ancaman. Dan bila sebut tentang kitab sahih at-tarhib wa tarhib, ia menumpukan kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan hadis dhaif ya tuan-puan adalah hadis sahih ya yang menumpu kepada hadis sahih yang telah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bab-bab yang telah disusun satu demi satu. Jadi bukanlah maknanya dalam kuliah kita ni ustazah nak sebut semua sekali hadis dalam bab tersebut. Ya, rasanya itu pun akan memakan masa yang terlalu panjang ya. Tapi ustazah nak memberikan terlebih dahulu tuan-puan ibarat kata macam ni benda yang kita tak dapat nak nak tahu semua, tak dapat nak buat semua, jangan tinggal semua. Ha, itu kaedah usul fiqh ya. Benda tak boleh nak buat semua, jangan tinggal semua. Jadi mungkin kita tak dapat nak memperhalusi satu demi satu hadis-hadis tersebut tapi insya-Allah mudah-mudahan bermanfaat ya. Mudah-mudahan besar sekali ya uh, faedah dia manfaatnya kepada kita walaupun kita tak dapat baca semua hadis-hadis tu tapi ustazah memetik berapa, beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bab demi bab yang disusun enam jilid kalau tak silap ustazah dalam kitab sahih at-targhib wa tarhib ini okey jelas tuan-puan sekalian okey alhamdulillah saya rasa jelas ya okey jadi kita masuk kepada bab yang pertama kita masuk kepada bab yang pertama iaitu ya bab ikhlas kitabul ikhlas ha, sebab itu dalam poster program kita kita tulis permata ikhlas selalunya ya dalam banyak bab-bab dalam buku kita akan bertemu dengan bab yang awal sama ada bab ilmu ataupun bab ikhlas ya bab tentang niat sebab ini adalah di antara asas yang penting intipati ya kepada kehidupan kita semua. Jadi insya-Allah apa pendekatan yang kita akan gunakan pertama kita menyebut tentang nilai at-targhib terlebih dahulu. Kita menyebut tentang hadis-hadis Nabi yang menceritakan bagaimana hebatnya orang yang ikhlas. Bagaimana ganjaran untuk orang yang ikhlas. Bagaimana cintanya Allah kepada orang yang ikhlas. Nanti kemudiannya baru kita lihat ya ancaman-ancaman, kecaman, teguran, ingatan daripada Allah. Ya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap orang-orang yang meninggalkan ikhlas dalam amalannya, terhadap orang-orang yang riak, terhadap orang-orang yang sum'ah, ya, terhadap orang-orang yang ujub. Ini adalah penyakit-penyakit, ya penyakit-penyakit hati yang berlawanan dengan ikhlas yang sedang kita pelajari pada hari ini. Baik sahabat-sahabat sekalian, jom ya mari kita lihat uh, pada hadis yang pertama yang akan ustazah kongsikan pada malam ini, sebuah hadis yang sangat panjang. Ya Ustazah pun minta maaf tak dapat nak type sendiri dalam slide Ustazah. Ustazah just ambil gambar saja ya ha, kerana hadisnya sangat panjang dan ustazah harap ya insyaallah uh, admin kita boleh boleh tunjukkan sekarang ya hadis yang pertama anjuran kepada ikhlas dan juga niat yang mulia baik ustazah akan bacakan awal hadis tersebut tapi tidak semua kemudian ustazah akan bacakan maksud dia ya daripada ibnu umar radhiyallahu an. بل يا بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم برسابد. انطلق ثلاثة نفر مما كان قبلكم حتى آوى هم المبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. Maksudnya ada tiga orang daripada umat sebelum kamu yang sedang berpergian, ya, yang sedang musafir. Mungkin boleh kembali kepada ustazah semula, ya. Tuan-puan boleh dengar dulu, ya. Uh, nanti bila esok pagi ke ada masa terluang ulang kaji semula nanti boleh nampak balik semula slide yang ustazah sharekan ya baik kita bersama ustazah kembali ada tiga orang daripada umat sebelum kalian yang sedang bermusafir, yang sedang berpergian. Sehingga mereka harus bermalam di sebuah gua. Lalu ketiga-tiga mereka pun masuk dalam gua tersebut. Dah masuk dalam gua tu tuan puan sekalian, lalu sebuah batu besar bergolek-golek daripada gunung dan menutup pintu gua. Mereka berkata, Sesungguhnya tidak ada yang boleh menyelamatkan kalian daripada batu besar ini kecuali kalian berdoa kepada Allah dengan amal saleh kalian dalam kurungan tuan-puan untuk kita lebih faham sambil bertawassul dengan amal saleh. Salah seorang daripada mereka telah berkata. Maknanya mereka mulai ya bertawassul berdoa dengan menyebut amal-amal saleh salah seorang daripada mereka berkata, Ya Allah, aku ada mak, aku ada ayah yang sudah tua. Aku tidak pernah mendahulukan siapa pun atas mereka dalam minum susu di petang hari. Tidak keluargaku maupun hartaku. Satu hari, Ya Allah, aku pergi ke tempat yang jauh untuk mencari padang rumput. Aku tidak dapat kembali mengiringi unta-untaku pulang ke kandangnya hingga larut malam keduanya iaitu kedua ibu bapaku telah tidur aku pun memerah susu untuk mereka minum di malam hari tapi bila aku pulang aku dapati keduanya sedang tidur maka aku tidak ingin mendahulukan orang lain daripada kedua ibu bapaku dalam minum susu tersebut tidak kudahulukan keluargaku tidak juga hartaku Aku terdiam sementara bejana susu itu ada di tanganku sambil aku terus menunggu kedua ibu bapaku bangun dengan sendiri sehingga fajar pun menyingsing. Sebahagian riwayat lain mengatakan sementara anak-anakku menangis di kakiku. Lalu keduanya bangun, iaitu bangunlah kedua ibu bapa tadi dan aku berikan terlebih dahulu kepada kedua ibu bapaku susu tersebut. Ya Allah jika aku melakukan itu demi mencari wajahmu. Jika aku melakukan itu demi mencari keredaanmu. Saya bacakan matan Arab dia, ya, tuan-puan sekalian. Allahumma, in kuntu fa'altu thalika betira'a wajhik. Wahai Allah, kalaulah perbuatan aku mendahulukan mak ayah aku sampai aku tegar melihat anakku menangis, aku dahulukan dengan memegang sahaja ya, susu tadi. Ha, aku tak tidur pun, aku pegang sampai dia bangun. Bimbang kalau aku tidur, mak aku dah bangun, lama pula masanya untuk mak minum susu tu. Aku pegang. Wahai Allah, kalaulah amalan ini aku lakukan Zalika ibtira awajhik semata-mata mengharapkan wajah kamu ya Allah. Bila sebut ibtira awajhik maknanya apa? Mengharapkan pandangan Allah, mengharapkan keredaan Allah, mengharapkan rahmat Allah azza wa jalla. Fa farrij 'anna ma nahnu fihi min hadhihi as-sakhrah. Maka ya Allah kalau benarlah aku lakukan itu demi mencari wajahmu, pandanganmu, maka bukalah ya Allah kesulitan kami akibat batu besar ini maka batu besar itu pun bergeser sedikit nampaklah ada jalan sikit tetapi mereka tetap belum boleh keluar hanya dengan sekadar yang terbuka itu belum boleh keluar lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam melanjutkan yang kedua pula berkata ya Allah Aku mempunyai sepupu perempuan. Dia adalah orang yang paling aku cintai. Aku berhasrat melakukan apa yang dilakukan oleh suami kepada istrinya, kepadanya. Tetapi dia menolakku. Ha, maknanya tuan puan sekalian, ia, dia berhasrat nak melakukan maksiat dengan wanita tersebut. Sampai ketika dia tertimpa kesusahan, dia datang padaku. Aku memberinya seratus dua puluh dinar emas dengan syarat dia mahu berdua-duaan denganku. Maka dia bersetuju dan melakukan syarat yang aku ajukan tersebut hingga ketika aku telah boleh menguasainya. Maknanya kalau kata nak berzina tu dah boleh teruslah. Ya nak memeluk, nak mencium, ya dah boleh dah tuan puan. Tapi ketika itu hingga ketika aku telah menguasainya, dia berkata, Aku tidak mengizinkanmu membuka cincin kecuali dengan cara yang hak. Maka aku merasa berdosa melakukan itu padanya. Aku membiarkan dinar emas yang telah aku berikan kepada kepadanya. Kan syarat tadi kan bagi dinar emas berdua-duaan dengan aku kan? Tapi sekarang ni tak jadi dah. Ya, ha, tapi dinar emas tu tak ambil, ambil lah yang tu, ya. Maka apa kata laki-laki ini, ya Allah, jika memang aku melakukan itu demi mencari wajahmu maka bukalah kesulitan yang menimpa kami ini. Maka batu besar itu pun bergeser, hanya saja mereka belum boleh keluar. Baik, yang ketiga berkata, Nabi melanjutkan. Ya Allah, aku menyewa beberapa orang pekerja, mengupah beberapa orang pekerja. Aku bayar gaji mereka. Hanya seorang yang aku belum bayar. Dia telah meninggalkan haknya dan dia pergi begitu saja. Lalu aku pun menjaga haknya itu, aku kembangkan. Daripada duit gaji yang tersimpan dekat dia tadi tuan-puan, dia kembangkan sampai jadi harta yang melimpah. Beberapa waktu kemudian, orang itu telah datang kepada aku dan berkata, "Wahai hamba Allah, berikan hak aku. Berikan gaji aku kerja dulu." Tu maksud dia, ya. Maka aku menjawab, "Semua yang kamu lihat ini adalah gajimu. Unta sapi, hamba sahaya ha, sebab dah berkembang eh tuan puan daripada gaji tadi kata laki-laki tadi semua tu adalah hak kamu. Maka laki-laki yang minta hak dia tadi berkata aku tidak mengejekmu. Ya dia kata janganlah maknanya wahai hamba Allah jangan mengejek aku. Ha, janganlah perli sindir pula ya aku cuma minta gaji aku. Kenapa bagi hamba sahaya? Kenapa bagi unta? Kenapa bagi sapi? Lalu kata laki-laki tadi, aku tidak mengejek kamu. Ambillah semuanya adalah hak kamu. Dan dia pun mengiringi laki-laki tadi untuk mengambil semuanya tanpa menyesakan sedikit pun. Walaupun tuan-puan sebenarnya laki-laki tadi tolong tolong peniagakan, tolong laburkan tapi sedikit pun dia tak ambil. Ya Allah, jika aku lakukan ini demi mencari wajahmu, demi mengharap radamu, Maka bukalah kesulitan yang menimpa kami ini lalu batu besar itu bergeser dan mereka ketiga-tiga mereka pun keluar berjalan. Ya subhanallah Allahu akbar. Ini yang disebut diriwayatkan oleh Al-Bukhari, Muslim dan An-Nasa'i ada beberapa riwayat yang ada berbeza-beza sikit ya tuan puan a uh, matan hadis tu tapi tidak berbeza dari sudut uh, apa ni uh, ceritanya mafhumnya tidak ya baik jadi um, cuba kita lihat uh, ya cuba kita lihat betapa hebatnya amalan yang ikhlas sampai kita boleh bertawasul dengan amalan yang ikhlas tu tuan puan dia ya, nak bertawasul ni kena kena faham dari sudut fiknya juga Ya, ha, kita bukan bertawasul maknanya ha, pergi dekat ha, bertawasul dengan benda-benda uh, bertawasul dengan kubur, ya bertawasul tak. Kita bertawasul tuan-puan sekalian kita boleh minta doa orang yang hidup, ha, tu boleh doa orang soleh boleh pergi jumpa orang soleh minta doa, ya supaya dia doakan kita. Ya, tapi dalam bab ini, Ustaz nak fokus kepada bab ini sampaikan hebatnya amalan yang ikhlas tu sahabat-sahabat sekalian kita boleh bertawasul maknanya berdoa melalui dengan memperantarakan doa kita tu supaya mustajab doa kita tu dengan apa dengan amalan-amalan soleh amalan, -amalan soleh ni apa syarat dia apa syarat amalan soleh seperti mana yang kita belajar daripada hadis ini syarat amalan soleh yang boleh yang layak tu tuan tuan-puan. Yesy ya, kita boleh bertawasul dengan amalan tersebut ialah amalan di mana seseorang itu mengharapkan ibtiraa wajahillah mengharapkan wajah Allah. Mengharapkan pandangan Allah. Dia ya, mengharapkan keredaan Allah kepada dia. Ha, jadi kalau ada amalan-amalan kita sahabat-sahabat sekalian yang kita rasalah, kita rasa dia ya, rasanya ya Allah tak adalah buat sebab lain. Dia rasanya, Ya Allah, memang aku buat ni sebab nak mencari reda engkau. Aku buat ni sebab nak mencari pandangan engkau. Tolonglah aku sekarang, Ya Allah. Aku sedang kesusahan. Tolonglah, Ya Allah, beri aku jalan keluar. Insya Allah boleh. Sebab itu kalau kita tengok adab, adab laki-laki tiga orang yang berdoa ni tuan-puan. Ketiga-tiga mereka tidak mengatakan, Ya Allah, ini amalan soleh aku. Tak. Ya, ini amalan ikhlas aku. Tak. Kita tak tahu tuan puan sekalian sejauh mana sebenar mana pengakuan mengatakan itu adalah amalan kita yang ikhlas. Kita tak tahu. Tapi tengok adabnya bagaimana. Allahumma, ya ini ketiga-tiga mereka ni cakap macam tu. Allahumma wahai Tuhanku In kuntu fa'altu zalika sekiranya aku benar-benar melakukan perkara tersebut ibtiraa wajhika mengharapkan pandanganmu mengharapkan wajahmu maknanya dari segi adabnya apa dia kami kembalikan pada engkau ya Allah untuk melihat amalan kami tersebut Ya tengoklah ya Allah kalau benarlah amalan itu ya amalan yang kami katakan amal soleh itu benar-benar kami lakukan semata-mata kerana mengharapkan keridaan-Mu ikhlas mencari mencari keridaan-Mu mengharapkan pandangan-Mu maka tolong ya Allah kita pun minta tolong kepada Allah kita pun lanjutkanlah dengan doa-doa yang lain itu maknanya bertawassul dengan amalan soleh amalan soleh yang bagaimana yang ikhlas mengharapkan wajah Allah. Sahabat-sahabat sekalian, ustazah pernah <laughs> ustazah pernah uh, masa tu ada kesulitan, ya. Yeah? Uh, ada kesulitan sehingga kan ustazah ingat hadis ni tuan-puan sekalian, ustazah cuba tawasul. Ha uh, ya yeah, tawasul. Maknanya kita pun jagalah adab tu ya Allah, aku tak tahulah ya Allah. Tapi sekiranya di sisi Engkau ya Allah, aku buat ni betul-betul semata-mata ibtira awajik. Masa tu ya Allah ya Tuhan Ustazah memang nak ya, masa tu memang kesulitan yang kalau boleh masa tu lah Allah tolong, masa tu lah turun pertolongan yang nak nak masa tu Allah tunjuk. Adalah satu hal. Jadi Ustazah buat tu tu tuan, tuan puan ingatkan balik ya Allah dalam hidup ni manalah amal yang aku buat betul-betul mengharapkan pandangan kau ya Allah susah juga nak jumpa tuan puan ya. Kita ni hamba hamba Allah, manusia yang lemah ya. Kadang-kadang dalam keinginan kita, dalam niat kita tu bercampur-campur dengan niat kepada yang namanya ajilah. Apa dia ajilah? Ajilah adalah benda segera. Ha, ya kadang-kadang dalam niat-niat kita tu kita nak dapat benda segera. Berbanding dengan nak mengharapkan apa yang ada di sisi Allah. Tapi setelah difikir-fikir tuan-puan sekalian masa tu Akhirnya okeylah, ya adalah bertemu dengan satu dua perkara, maka ustazah pun panjatkan doa kepada Allah. Ya Allah, sekian-sekian telah berlaku dalam hidup aku. Kita sebut balik. Ya, kita sebut balik biar sampai benda yang kita nak sebut pada Allah tu biar sampai, biar datang daripada hati kita. Ya rasa terbayang-bayang keadaan kondisi kita pada waktu yang kita nak sebutkan tu. Ya Allah, dulu aku pernah begini-begini ya Allah. Lalu aku pun buat begini-begini. Ya Allah ya Tuhan, ya aku rasa aku dah cuba dah sedaya upaya ha? untuk melakukan benda itu semata-mata kerana Engkau. Wahai Allah, jika sekiranya benar di sisi engkau, apa yang aku buat ini semata-mata mengharap pandangan engkau, Ya Allah, maka tolonglah aku. Ya tolong keluarkan aku daripada kesulitan ini. Dan jawapannya, tuan-puan sekalian, Alhamdulillah. Ya Alhamdulillah, ini sangkaan baik kita semua pada Allah. Ya Alhamdulillah, Allah tunjukkan tuan puan sekalian. Ya, jadi sebab itu, masya Allah, uh, mudah-mudahan menjadi galakan kepada kita. Ha, menjadi galakan kepada kita apa dia nak buat amalan ushakanlah supaya amal kita ini benar-benar libtira'i wajhi rabbik ataupun libtira'i wajhillah benar-benar mengharapkan pandangan Allah. Baik ustazah nak masuk kepada hadis yang uh, kedua. Ya hadis yang kedua Daripada Abu Firas, seorang laki-laki dari Aslam, dia berkata. Okey, harap admin Uzzah dapat jumpa carilah hadis yang kedua. Ya. Eh. Dari Abu Firas, seorang laki-laki dari Aslam, dia berkata. Nada rajulun faqala ya Rasulullah mal iman. Seorang laki-laki berseru sambil bertanya, Ya Rasulullah, iman tu apa? Ya Rasulullah, iman tu apa? Tuan-puan, dengarkan jawapan Nabi SAW. Satu patah perkataan je Nabi jawab. Ditanya iman itu apa? Nabi jawab sepatah je. Nabi kata apa? Al-ikhlas. Jawabnya adalah ikhlas. Jadi kita ngaku-ngaku beriman, tuan-puan sekalian. Dia punya intipati kepada iman. Ya, maknanya mutiara yang paling hebat yang ada dalam iman yang layak untuk disebut tentang iman iman itu adalah al-ikhlas dalam lafaz yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila seorang laki-laki bertanya, "Ya Rasulullah, mal Islam?" Wahai Rasulullah, Islam tu apa? Nabi menjawab, "Iqamus salah wa ita'uz zakah." Nabi kata Islam itu adalah mendirikan salat dan kamu membayar zakat. Ditanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Famal iman?" Maka iman tu apa dia ya Rasulullah? Nabi menjawab, qala al-ikhlas, iman itu adalah keikhlasan. Qala fa mal yaqin. Dan dia bertanya lagi, apa pula keyakinan wahai Rasulullah? Nabi menjawab, at-tasdiq, keyakinan itu adalah membenarkan. Nah, ini jawapan daripada Nabi sallallahu ya, alaihi wasallam yang kita nak tunjukkan bagaimana hebatnya ikhlas. Iman tu apa? Iman tu ikhlas. Ikhlas tu apa? Ikhlas tu iman. Masya-Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Baik, mari kita lihat kepada hadis yang hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga ini sahabat-sahabat sekalian Daripada Al-Dhahak bin Qais radhiyallahu an dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul ana khairu syarikin فمن اشرك معي شريكا فهو لشريكي يا ايها الناس اخلصوا اعمالكم فان الله تبارك وتعالى لا يقبل من الاعمال الا ما خلص له ولا تقولوا هذه لله وللرحم فانها للرحم وليس لله منها شيء wala taqul hadhihi lillahi wa liwujuhikum fa innaha liwujuhikum wa laysa lillahi minha syai'un sesungguhnya Allah yang maha suci lagi maha tinggi berfirman boleh kembali pada ustazah ya sesungguhnya Allah yang maha suci lagi maha tinggi telah berfirman ana khairu syarik aku adalah sebaik-baik sebaik-baik sekutu Barang siapa menyengutukan aku dengan seorang sekutu, maka ia adalah untuk sekutuku. Allahu Akbar. Siapa sekutukan Allah dengan sesuatu yang lain, maka Allah istiharkan itu untuk sekutu aku, bukan untuk aku. Wahai manusia, akhlisu a'malakum, ikhlaskanlah amal-amal kalian. Kerana Allah yang maha suci, lagi maha tinggi, tidak menerima amal kecuali apa yang diikhlaskan untuknya. Janganlah kalian berkata, ini untuk Allah dan untuk kerabat aku juga kerana ia adalah untuk kerabat sahaja dan tak ada sesuatu pun daripadanya untuk Allah. Janganlah kamu berkata, ini untuk Allah dan untuk pandangan-pandangan orang lain juga kerana ia adalah semata-mata untuk pandangan orang lain dan tak ada sesuatu pun daripadanya untuk Allah. Nampak tuan puan sekalian ya Allah ya Tuhan. Allah haramkan. Ya Allah Allah tidak pernah redha manusia yang mensyirikkan menyengutukan Allah dengan sesuatu apa pun. Allah tak pernah redha. Kalau disekutukan Allah dengan sesuatu yang lain Allah istihar untuk dia sajalah. Untuk yang kamu sekutukan saja. Tak ada apa lagi dah bahagiannya dengan Allah. Ya tak ada urusan apa dah dengan Allah. Kamu buat kerana Allah dalam masa yang sama untuk pandangan orang juga. Dalam masa yang sama untuk pujian orang juga. Maka Allah istiharkan itu untuk orang tu je. Itu semata-mata untuk pujian je. Tak ada dah urusan dengan aku. Tak ada apa dah. Ia ya, daripadanya untuk Allah. Untuk aku. Yang Allah. Allahu Akbar. Jadi ini adalah tuan-puan sekalian. Ya hadis-hadis. Nabi SAW dihimpunkan dalam kitab sahih utarghib wa tarhib ini ya bila kita tengok satu persatu kita renung sahabat-sahabat sekalian masya-Allah ya dalam diri kita akan terasa uh, satu kesungguhan untuk melakukan yang terbaik seperti mana yang diperintahkan oleh Allah dan kesungguhan untuk meninggalkan yang buruk yang dilarang yang diancam oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, kita tengok pada hadis yang selanjutnya. Hadis yang selanjutnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya. Allahumma ala salli alal Muhammad wa ala ali Muhammad ya. Ada satu hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tentang ya ada sahabat-sahabat ketika itu yang sedang bercakap tentang Masihud Dajjal. Ha, mungkin kalau kalau jumpa hadis tu minta uh, admin tolong keluarkan insya-Allah bagi zamasecai sekejap ya hadis tersebut Hadis yang ke berapa? Hadis yang keempat Okey, kita tak jumpa lagi hadis yang itu. Kita tengok yang selanjutnya dulu, tuan puan sekalian. Ya. Yeah. Seorang laki-laki datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan berkata, bagaimana menurutmu seorang laki-laki yang berperang mencari pahala dan reputasi? Apa yang dia dapat? Nabi jawab, dia tak dapat apa-apa laki-laki itu mengulangnya tiga kali. Maknanya laki-laki ni ulang tiga kali tuan-puan sekalian. Nak kepastian, betulkah seorang laki-laki yang pergi berperang di jalan Allah dan dalam masa yang sama dia pergi berperang untuk reputasi dia, untuk nama baik dia. Tiga kali dia tanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi jawab dia tidak dapat apa-apa. Laki-laki itu ulang tiga kali dan Nabi jawab juga dia tidak mendapat apa-apa. La syai'a lahu, tidak dapat apa-apa. Lalu Nabi SAW bersabda, Inna Allaha la yaqbalu minal amali illa ma kana lahu khalisan wa bataghya bihi wajhuh. Lalu Nabi pertegaskan, sesungguhnya Allah tidak menerima amal kecuali apa yang ikhlas kerananya dan dimaksudkan semata-mata demi mengharapkan pandangan ataupun demi mengharapkan wajah Allah. Ha, tengok eh ya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian ha, bagaimana hadis-hadis yang menyebut tentang ikhlas ya, yang sama-sama kita nak kita nak perhalusi. Ya. Ustazah akan bacakan hadis-hadis dulu nanti insyaAllah Ustazah akan bawa kepada huraian. Baik, kita lihat uh, perumpamaan umat ini. Ha, ini Nabi berikan satu perumpamaan dalam hadis yang lain. Perumpamaan umat ini adalah seperti empat orang. Tengok ya, umat ni seperti empat orang. Pertama, seorang yang diberikan harta dan ilmu oleh Allah, maka dia beramal dengan ilmunya dan hartanya di mana dia menafkahkan pada tempatnya. Itu golongan yang pertama. Dapat ilmu, dapat harta, dia gunakan pada jalan yang benar. Dia beramal dengan ilmu tersebut. Kedua-dua ilmu dan harta menjadi jalan dia untuk mencari keredaan Allah. Adapun golongan yang kedua. Seorang yang diberikan ilmu oleh Allah. Tapi Allah tak bagi harta. Lalu dia berkata, Kalaulah aku mempunyai seperti ini, iaitu kalaulah aku ada harta yang banyak, niscaya aku akan beramal seperti mana orang beramal maksud dia seperti mana orang yang ada harta menafkahkan di jalan Allah demikianlah kalau aku ada harta aku pun nak nafkahkan di jalan Allah maka nabi kata apa kedua-duanya mendapat pahala yang sama masya-Allah masya-Allah ya bayangkan hebatnya satu tu diberikan harta bila diberikan harta jadi tanggungjawab, jadi amanah nak menguruskan harta tersebut. Ya nak infakkan. Ya nak kena ada usaha, kena ada macam-macam lah. Ya kena ada kesungguhan untuk menginfakkan harta di jalan Allah. Tapi golongan kedua ni tak ada harta pun. Yang dia ada apa dia? Keikhlasan niat dia. Yang dia ada adalah niat yang benar, niat yang ikhlas. Ya Allah, kalau aku ada harta pun, Ya Allah. Ya, Aku nak buat macam mana orang tu buat. Apa kata Nabi kedua-duanya mendapat pahala yang sama. Masya-Allah. Allah Al-Barur Allah al Rahim. Allah yang Maha baik, Allah yang Maha penyayang lagi Maha pengasih. Jadi sahabat-sahabat, kalau yang dah banyak harta, kalau yang dah ada harta, memang kita kena berjuang tuan-puan untuk menafkahkan harta kita di jalan yang Allah redai. Ya macam satu kisah yang Zah pernah cerita kan. Kenapa perniagaan ada seorang hamba Allah. Ya dia ada kebun tuan-puan dan kebun dia sangat makmur. Ya kebun dia memberikan pulangan yang banyak yang lumayan kepada dia. Sampaikan seseorang yang lain mendengar suara yang memerintahkan kepada awan yang sedang menampung air yang banyak Dengar suara memerintahkan kepada awan tersebut Wahai awan, beraraklah kamu Lalu tumpahkanlah air hujan ke atas kebun fulan bin fulan Sampai macam tu sekali Dalam hadis Nabi sebut Ya, Berarak kamu wahai awan Sampai atas kebun fulan bin fulan Curahkan air Turunkan air hujan Suburi tanaman dia Suburi uh, kebun dia Lalu laki-laki ni pergi ya pergi ke kebun tersebut sehingga bertemu dengan seorang lelaki-lelaki dan lelaki-lelaki yang dengar suara tadi pun tanya siapa nama kamu apakah kamu fulan bin fulan ya jadi bila dengar nama tadi nama yang sama dengan apa yang didengar seruan tadi yang suruh air awan awan mengangkut air ni ya supaya curahkan hujan di atas kebun tadi ada satu satu nama disebut jadi nama tu sama jadi menyebabkan lelaki-lelaki tu tanya apa yang telah engkau lakukan? Ya, apa yang telah engkau lakukan sampai macam ni kemakmuran yang Allah berikan kepada kebun kamu. Bahkan aku telah mendengar awan diperintahkan untuk menurunkan hujan di atas kebun kamu. Apa jawab lelaki itu? Ya, Allah mengurniakan aku rezeki daripada kebun ini. Lalu aku bagikan kepada tiga bahagian. Satu bahagian adalah untuk adalah untuk nafkah diriku dan keluarga aku. Nah, satu bahagian maknanya apa? Untuk makan minum mereka sekeluarga ya untuk keperluan mereka sekeluarga. Uh, satu per tiga lagi itu aku infakkan di jalan Allah. Aku sedekahkan, aku bantu orang lain. Satu per tiga. Ada pun satu per tiga yang terakhir itu adalah menjadi modal pusingan. Aku beli baja ke, ya nak mengairi balik upah pekerja dan sebagainya. Satu per tiga yang lain. Demikianlah aku, ya membahagikan. Uh, bahagian kepada apa yang telah Allah kurniakan rezeki yang telah Allah kurniakan kepada aku jadi orang ada harta itu kena cermat, kena amanah, kena tanggungjawab. Ya, jadikanlah itu sebagai jalan Allah redha kepada kita. Bagi yang tidak ada harta, ya, tak banyak mana ustazah, tak ada apa pun, ya. Ha, orang kata cukup-cukup untuk kita makan, tetap walaupun sikit keluar juga sedekah sikit. Walaupun sikit keluar juga infak sedikit. Tapi nak bagi tahu tak macam golongan pertama tadi, memang Allah kurniakan dia banyak harta. Tapi kita yang belum ada harta yang banyak ni Tuan-puan sekalian Kat sini kita kena bijak Kenapa? Ya Allah berniat bersihkan hati kita Bersihkan Ya Allah Ya Tuhan Aku berharap Ya Allah Kalaulah aku ada harta seperti fulan bin fulan Aku ada banyak duit macam dia InsyaAllah Ya Allah ha, Ni kita beradab eh, Beradab bercakap dengan Allah InsyaAllah Ya Allah Semoga engkau mudahkan aku Jadi macam orang tu jadi orang yang mencari redha engkau dengan jalan menafkahkan harta pada jalan yang engkau redhai. Masya Allah tuan puan, ada sahabat-sahabat kita, ya Allah. Ya, kayanya tu memang ha, tak terkira lah. Ustazah baru je dengar semalam ya daripada seorang sahabat. Ada sahabat kita tu bayar cukai pendapatan je 31 juta. Allahu Akbar. Ya, 31 juta. Bukan rupiah, ringgit Malaysia. Ha, ya. Uh, sepatutnya LHDN minta dia bayar 35 tak silap Ustaz, 35 juta. Uh, jadi dia dia minta uh, dia minta ni lah pertimbangan. Dia kata dah banyak dah bayar 30 sampai 31 juta. Yang 4 juta tu nak minta pertimbangan lah. Tapi Ustaz dah dengar tu memang senyap kejap lah ya. Masya Allah itu baru nak, itu bayar cukai je 31 juta. Jadi hartanya sebanyak mana? Allahu Akbar. Sebanyak mana? Jadi beliau pun memang kalau ke mana-mana tu dengan dengan jet peribadi. ya bukan lagi dengan dengan kereta biasa ni tak ada dah dengan jet peribadi. Masya-Allah. Allah kurniakan rezeki yang sangat luas kepada beliau. Ya. Kita berniat ya Allah, kalau aku ada rezeki yang luas, kalau aku ada harta, aku nak jadi orang soleh yang dapat menafkahkan harta ini pada jalan yang engkau redai. Nabi kata kedua-duanya dengan niat yang mulia tadi mendapat pahala yang sama. Ada penggolongan yang ketiga, diberikan harta oleh Allah tapi tidak diberikan ilmu. Okey, tuan-puan, yang ini kita kena kita kena uh, awasi eh. Usah habiskan dulu hadislah ya eh? bawa Zaulas ya. Eh? Golongan ketiga diberikan harta oleh Allah tapi tidak diberi ilmu. Ya, dia bertindak melulu pada hartanya. Dia menafkahkan tidak pada tempatnya. Dan golongan keempat, seorang yang tidak diberikan harta dan tidak diberikan ilmu oleh Allah dan dia berkata, seandainya aku ada ilmu, seandainya aku ada harta, nescaya aku akan melakukan seperti yang golongan ketiga tadi buat. Apa dia? Ada ilmu, ada harta, ilmu tak cari, ada harta tak ada ilmu harta pula digunakan di jalan yang salah maka untuk yang berniat yang macam tadi tu tuan puan sekalian nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda fahuma fil wizri sawaun maka kedua-duanya mendapat dosa yang sama makna kata dia punya niat niat kesungguhan kesungguhan nak buat tak baik tu sampai dia cakap eh kalau aku ada harta pun aku buat macam dia kat nak berjudi juga kalau aku ada harta pun aku naik juga pusat perjudian kalau aku ada harta, aku takkan sedekah. Aku cari, susah. Takkan senang-senang nak bagi orang. Kalau ada yang macam ni, tuan puan sekalian, belum ada harta tapi dah niat macam tu, ini sama macam orang golongan ketiga. Diberikan harta tapi dinafkahkan tidak pada jalan yang sepatutnya. Kenapa? Sebab dia tu diberikan harta tetapi tidak diberikan ilmu oleh Allah. Ustazah ulas sikit kat sini ya tuan-puan sekalian. Sebab itu kita mengajak masyarakat kepada menuntut ilmu. Ya menuntut ilmu. Ustazah uh, nak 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 pujilah sikit sahabat ustazah ya uh, iaitu Prof Muhayya. Sebab ya uh, bila ustazah uh, ini pasal pasal baru lagi saya baca dan saya dengar daripada uh, Facebook beliau. Ya dia kata ataupun mungkin dalam Instagram ya saya ingat dah. Ya dia kata uh, Jangan hanya sibuk mencari harta tapi tidak sibuk mencari ilmu. Ha, jadi jadi usah kata bagus bagus. Kalau macam kadang-kadang kalau macam orang macam ustaz-ustazah ni yang cakap itu ya, apa mungkin itu macam satu ayat yang biasalah ya yang biasa. Ha, mungkin juga sebab mungkin yang bercakap ni pun harta pun tak ada ya ha, mungkin macam tu. Tapi bila yang sebut ni orang berharta, orang pernah rasa berduit tu macam mana orang pernah ada kluster maknanya boleh duduklah pada kelas-kelas yang yang apa kluster-kluster yang hebat-hebat tu tapi bila mereka golongan seumpama ini memberikan penekanan jangan hanya sibuk cari harta kena sibuk cari ilmu juga tengok jangan sampai masa kita lebih banyak untuk cari harta daripada cari ilmu jangan sampai tenaga kita lebih banyak ya kita kerah tenaga kita untuk kumpul harta daripada cari ilmu mengenal Allah sebab musibah diberikan harta tapi ilmu tidak bertambah. Musibah diberikan harta tapi tidak ada ilmu. Akidah ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah. Musibah yang sangat besar. Diberikan harta tapi tak tahu hukum syariat apa dia. Tak tahu macam mana nak mengeluarkan zakat, tak tahu sebersebih tentang tentang soal wakaf macam mana nak nafkahkan macam mana. Ha jadi ini kita kena ambil perhatian ya. Eh. Nabi sebutkan dalam hadis yang telah ustazah bacakan sebentar tadi baik sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian sehinggalah dalam sebuah hadis yang lain daripada Abu Darda yang sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-lail faghlabathu aynahu hatta asbah kutibalahu ma nawa wa kana nawmuhu sadaqatan wa kana nawmuhu sadaqatan alayhi min rabbi barang siapa yang mendatangi tempat tidur dia dia memang niat ikhlas sangat nak bangun malam tapi dia tertidur sampai pagi nescaya ditulis untuknya apa yang dia niatkan dan tidurnya itu adalah sedekah daripada tuhannya kepadanya Allah yang maha baik niat jujur-jujur niat ikhlas ya Allah aku nak bangun sangat Tolong ya Allah, bangkitkanlah aku malam ni, aku nak qiyam aku nak tahajud. Ya, maknanya dia pun pernah bangun malam, dia pun biasa dengan bangun malam. Tapi sampai satu ketika, satu hari dia niat nak bangun malam tapi mengantuk sangat. Dia dikalahkan oleh tidur. Subhanallah, dia tetap dapat apa yang dia niatkan dan tidur itu pula dianggap sebagai sedekah Allah kepada dia. Allahu akbar, ya. Jadi Inilah kepentingan yang amat besar sahabat-sahabat sekalian untuk apa? Untuk kita perhalusi niat kita. Ya, niat satu nak meletakkan niat itu di atas landasan yang betul. Nak letakkan niat itu betul kerana Allah. Kemudian nak dijaga niat tersebut. Kemudian nak diolah niat itu supaya apa? Supaya kita jadi orang yang bijak. Supaya kita dapat banyak keuntungan. Ya, Ustazah ada catat dalam buku Ustazah Tuan Puan sekalian. Sebagai contoh. Bagaimana ya... Uh, disebut dalam kitab Al-Ihya. Disebut dalam kitab Al-Ihya, Imam Ghazali bagi contoh. Imam Ghazali bagi contoh ketika mana satu orang manusia duduk kat masjid. Katalah seorang laki-laki, suami kita duduk dekat masjid. Duduk dekat masjid dengan niat untuk melakukan ketaatan. Duduk dekat masjid, li betira'i wajhillah untuk mengharapkan pandangan Allah. Ya, yeah? memang sepatutnya duduk masjid macam tu tuan-puan sekalian. Tuan rumah, tuan masjid tu ya yeah, Baitullah kan rumah rumah Allah. Kita pergi rumah orang pun tak tak selesai kita pergi rumah orang selagi mana tak nampak orang tuan rumah tu. Tak selesai. Kita pergi jalan raya kan contoh kita pergi jalan raya rumah kawan kita, rumah uh, bos kita, selagi kita tak bertemu mata dengan dengan tuan rumah rasa macam tak pergi pun rumah tu. Rasa macam tak lepas rasa. Ya. Yeah kita pergi rumah Allah, kita pergi masjid, memang tidak akan bertemu mata, ya. Bukan itu masuk ustazah. Tapi maknanya apa? Ya Allah, pandanglah aku, ya Allah. Aku duduk dalam rumah engkau, ya Allah. Aku datang untuk mentaati kamu, ya Allah. Jadi, kata Imam Ghazali, seorang laki-laki pergi masjid, duduk dalam masjid untuk taat kepada Allah. Tapi, tengok macam mana, dia olah niat tadi tuan-puan sekalian, Masya Allah, niat tu semuanya ditatang dengan Tujuan ikhlas nak cari pandangan Allah. Tapi lihat macam mana kebijaksanaan dia. Pertama pada niat dia yang pertama dia dia meyakini bahawa masjid adalah rumah Allah yang agung. Jadi ketika mana dia masuk masjid dia berniat dia berniat nak bertemu nak mengunjungi. Ya dia berniat untuk bertemu untuk mengharap pandangan Allah. Kadang-kadang ada juga eh kita pergi masjid ada kuliah, ada ceramah. Eh boleh jadi tuan puan sekalian kita datang masjid tapi nak jumpa penceramah tu. Ya, yeah, kita datang masjid sebab nak jumpa kawan kita. Boleh jadi kita datang masjid tu sebab apa? Sebabnya nak pulangkan tapuai kawan kita dah lama kat rumah kita. Pergi juga ke masjid. Orang tak tahu nampak sama masuk masjid tapi niatnya berbeza-beza. Maka diletakkan niat yang pertama, aku datang ke masjid ni apa dia untuk mengunjungi Allah. Aku datang ke masjid ni untuk apa? Untuk mengharapkan pandangan Allah kerana ini adalah rumah Allah. Dalam niat yang kedua. Lalu dia berniat untuk menjadi hamba Allah yang menunggu waktu solat. Ya, dia niatkan apa? Aku tunggu waktu solat ni supaya apa? Supaya aku boleh sempurnakan, laksanakan ibadah solat dengan sebaik-baik yang boleh aku buat. Maksud dia apa? Dibuat di awal waktu dan dibuat dalam keadaan berjamaah solat fardu. Masya Allah. Ya, bahkan untuk dia berjamaah, bahkan untuk dia melakukan amalan, -amalan dengan sebaik-baik cara, semua itu semata-mata kerana nak mengharapkan pandangan Allah kepada dia. Nak mengharapkan keredaan Allah kepada dia. Tak cukup dengan itu. Dia berniat lagi. Dia berniat untuk melaksanakan Iktikaf, Di mana penglihatan dia, pendengaran dia, seluruh anggota tubuh dia, dia nak latih supaya khusyuk menghadap Allah. Ini Iktikaf Masya-Allah tuan-puan sekalian. Masuk pula niat yang keempat. Dia berniat untuk menumpukan perhatian kepada Allah semata-mata, menumpukan fikiran kepada perkara akhirat kerana telah cukup banyak mengingati perkara dunia ketika mana di luar masjid. Ya, dia menumpukan fikiran kepada perkara akhirat dengan mendampingkan fikiran yang lain ia ya, maknanya membuang fikiran yang lain dengan dia bertafakur dalam masjid terhadap perkara-perkara akhirat. Terhadap untung rugi nasib dia. Apa yang bakal dia lalui nanti. Ya, dalam perjalanan hidup bermula dengan mati nanti macam mana ni. Lepas tu dekat dalam alam barzakh, dekat padang masyar macam mana. Lalu dia jadikan niat yang keempat tadi apa dia? Dia nak tumpu kepada persoalan-persoalan akhirat. Tujuan dia apa? Semata-mata untuk mencari kedekatan dengan Allah pandangan Allah keridaan Allah masuk niat yang kelima dia berniat untuk berzikir kepada Allah ataupun mendengar zikir daripada orang lain zikir yang bagaimana zikrullah iaitu mengingati Allah maka dia duduk niatnya apa nak mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam rumah Allah takkan kita masuk rumah Allah tapi kita ingat pada yang lain. Kita masuk rumah Allah kita menyebut nama-nama yang lain. Tak habis-habis nama manusia. Tak habis-habis nama-nama makhluk kita nak sebut. Kita masuk dalam rumah Allah biar paling banyak kita sebut nama Allah. Kemudian niat yang keenam. Dia berniat melakukan pemindahan ilmu, pengalihan ilmu, penyebaran ilmu dengan mengajak orang lain berbuat kebaikan dan menahan diri dan mencegah orang lain daripada kemungkaran. Hal ini dapat dilakukan dalam masjid ya setelah menyempurnakan solat. Jadi dia nak gunakan kesempatan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Dia dapat semua yang dia niatkan. Dan semua yang dia buat ni, ini contoh gambar Allah tadi yang Imam Ghazali sebut, semua yang dia buat ni ini adalah secara halus dan terperinci untuk membenarkan bahawa niat yang paling utama adalah supaya Allah pandang dia supaya Allah redha kepada dia supaya Allah cinta kepada dia masuk niat yang ketujuh dia berniat untuk memperluaskan jaringan ukhuwah dengan muslim yang lain kerana ukhuwah ini adalah bekal dia di hari akhirat masjid adalah tempat yang didatangi oleh orang-orang yang memegang keislaman dan keimanan mereka kerana kecintaan mereka kepada Allah semata-mata Masya Allah ya, jadi dia tahu dalam masjid ramai yang dikunjungi orang yang beriman. Ya, sebab memang Nabi sebut dalam satu hadis yang lain. Kalau kamu dapati seseorang yang berjalan melangkah ya pada waktu pagi hari ataupun pada waktu malam hari menuju ke masjid, maka saksikanlah bahawa dalam hatinya ada iman. Jadi kita tu niat, Ya Allah, aku ni kena cari sahabat yang baik, aku kena cari persekitaran yang salih, aku kena berukhuah, fillah berukhuwah dengan orang-orang yang soleh kerana Allah. Maka kat mana nak cari orang soleh ni tuan puan? Kita pergi masjid. Ha, sebab itu ya Allah ya Tuhan ya dalam fasa PKP, PKPB ni tuan puan rasa macam mana? Ya dalam fasa pandemik ni rasa rindu tak dengan masjid? Rindu sangat. Rindu. Ya, ustazah terasa tuan puan kadang-kadang datang suatu seorang-seorang ternampak nampak kadang-kadang wajah-wajah ya muslimah jamaah yang ada kat depan ustazah yang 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 yang, yang bertemu ha, kalau masjid ridwan tu tuan puan ternampak nampaklah mak cik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mak cik yang datang daripada Seremban tu Ya, yang datang naik tren, naik bas, naik teksi, bertukar-tukar pengangkutan awam yang yang makcik ni naik. Semata-mata nak datang daripada awal subuh, daripada seremban, nak datang dengar, ya, nak bersama-sama dalam majlis ilmu dekat Masjid Ridwan. Rasa ternampak-nampak. Tertanya-tanya, 4 bulan dah tak jumpa makcik tu. Dah berbulan-bulan tak jumpa. Tapi atas dasar ukhwah kerana Allah, rafakkan doa. Ya Allah, lindungilah, jagalah makcik tu, Ya Allah berilah kesejahteraan kepadanya. Dan ramai lagi sahabat-sahabat ya dalam dalam majlis-majlis ilmu yang kita bertemu di masjid yang sangat kita rindui dan lebih-lebih kita rindui masjid itu sendiri. Ya bagaimana pahala yang mencurah-curah Allah bagi. Kita nak betul-betul meluruskan niat saja kerana Allah. Masuk niat yang kelapan. Berniat untuk melepaskan diri daripada ikatan dosa yang membelenggu kerana rasa malu mengunjungi Allah di rumah Allah dalam keadaan membawa dosa malu kawan-kawan rasa macam mana kalau kita pergi rumah ya satu hamba Allah yang yang berpangkat ya yang berpengaruh orang lain datang bawa buah tangan ya best-best bawa lauk bawa gulai bawa buah ya tiba-tiba kita datang bawa lumpur tiba-tiba kita datang bawa pasir macam mana kita nak bawa Lambekas bekas apa kita nak keluarkan ya macam mana kita nak persembahkan entah-entah tuan-puan kalau kita pergi rumah orang macam tu ya orang-orang yang yalah adalah berprestij ni kan tak boleh masuk kot kita kalau kita ni penuh dengan lumpur dan sebagainya Demikianlah rasa malu kita berkunjung ke rumah Allah dengan dosa. Jadi apa niat kita? Ya Allah ya Tuhan, aku masuk rumah Engkau ya Allah, aku nak istighfar banyak-banyak. Aku nak bersihkan diri aku daripada dosa. Masya Allah kesimpulan dia apa? Orang tadi tu Masya Allah hebat sekali Kerana apa? Kerana bijaksananya dia dalam Menyusun dan mengolah niat Yang semuanya dalam kerangka Untuk mengharapkan pandangan Allah Azza wa Jalla jadi hati yang bersih tuan puan sekalian akan sentiasa terpandu. Ia akan sentiasa diberikan ilham oleh Allah untuk pandai mengolah niat tadi tapi tidak ada yang luar keluar daripada batas libtirai wajhillah. Nah, sebab kita kena ingat ada je campur-campur dengan yang lain nanti takut sangat nanti Allah kata dah bagi je pada yang lain. Minta tuntut hak dengan yang lain bukan dengan aku dah sebab apa? ada mempersekutukan tadi ya kita takut dengan dengan ancaman yang telah kita dengar daripada hadis yang telah ustazah bacakan sebelumnya tadi masya-Allah ya tuan puan sekalian. Baik, mari kita lihat sikit. Uh, hadis tentang ancaman lagi, ya. Dari Rubaih bin Abdul Rahman bin Abu Sa'id Al-Khudri dari bapanya, dari datuknya dia berkata خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال فقال: الا اخبركم بما هو اخوف عليكم عندي من المسيح الدجال فقلنا بلى يا رسول الله فقال: الشرك الخفي ان يقوم الرجل فيصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر رجل. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Sedangkan kami ketika itu kata sahabat sedang membicarakan tentang Al-Masih Ad-Dajjal. Al Cerita pasal pasal dajjal tuan-puan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Mahukah kalian aku beritahu sesuatu yang menurut aku lebih aku khawatirkan terhadap kalian daripada Al-Masih Ad-Dajjal?" Al ada yang lebih aku takut pada kalian daripada Al-Masih Dajjal. Lalu kami menjawab, tentu ya Rasulullah. Lalu Nabi pun menyatakan, Ashirkul As Khafi. Syirik yang samar. Apa dia syirik yang samar? Ayyaku marrajulu fayusalli. Iaitu seorang laki-laki bangun mendirikan salat fayuzyinu salatahu lima yura min nazari rajul lalu dia telah memperindahkan solatnya itu sebab dia terasa ada orang sedang lihat dia Allahu akbar asyirkul khafi yang sangat ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada al masihud dajjal kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kalau kita tengok dalam konteks ini Nabi mengatakan kepada para sahabat pada ketika itu apa yang nabi paling takut asyirkul khafi syirik yang samar. Contoh nabi dah bawa dah untuk kita faham. Ya dengan lebih luas lagi contoh yang nabi bawa apa dia? Ada seorang laki-laki dia solat. Oleh kerana laki-laki itu terasa macam ada orang pandang dia, orang lihat solat dia, maka dia memanjangkan solat dia. Maka dia memperindahkan solat dia. Maka dia buat seolah-olah dia solat sangat khusyuk. Dia solat sangat hebat. Dia solat benar-benar mengingati Allah. Padahal dalam keadaan biasa, keadaan lain, kalau tak ada orang lihat, macam patut ayam je semayang tuan-tuan. Maka ini Nabi kata apa? Asyirkul As khafi, ini adalah syirik yang tersembunyi yang aku takut berlaku kepada kamu. Ya lebih daripada uh, yang aku lebih daripada ketakutanku uh, terhadap Al-Masihud Dajjal kepada sahabat-sahabat ketika itu. Jadi, ya Ustazah pun bila tengok ya, bila baca hadis ni tuan-puan sekalian, masya Allah, inilah ingatan untuk kita semua supaya ya berusaha, berusaha keras sangat. Ha, supaya apapun yang kita lakukan, sahabat-sahabat sekalian, dapat kita lakukan dengan benar-benar uh, mengharapkan pandangan Allah. Dan hadis yang akhir yang Ustazah nak bacakan pada malam ini. Ya, daripada Abu Ali, seorang laki-laki daripada Bani Kahil, dia berkata, Abu Musa al-Ash'ari berkhutbah kepada kami, dia berkata. Ini khutbah daripada Abu Abu Musa al-Ash'ari. Maksud dia, wahai sekalian manusia, takutlah kalian terhadap syirik ini kerana ia lebih sama daripada suara langkah semut. Lalu Abdullah bin Hazan dan Qais bin Al-Mudarib berdiri kepadanya dan berkata, Demi Allah, kamu harus keluar daripada apa yang kamu katakan atau kami akan mendatangi Umar baik diizinkan untuk kami atau tidak diizinkan. Abu Musa menjawab, aku keluar daripada apa yang aku katakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada kami pada satu hari, baginda telah bersabda, wahai sekalian manusia, takutlah kalian terhadap syirik ini kerana ia lebih samar daripada suara langkah semut. Perempuan pernah terdengar tak bunyi apa kaki semut. Pernah dengar? Tak pernah kan? Ya walaupun semut tu banyak sangat berbaris tapi tak pernah mengganggu apa pun, tak pernah dengar pun suara dia. Allahu akbar. Nabi membawakan satu perumpamaan yang sungguh hebat sekali. Ya, Nabi kata apa? Syirik yang samar tu lebih sama daripada bunyi langkah semut tu. Maka orang-orang berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Bagaimana kami nak menjauhinya ya Rasulullah? Sementara ia lebih sama daripada suara langkah semut ya Rasulullah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ucapkanlah. Ucapkan apa? Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Ini doanya Tuhan ampun kita nak berlindung daripada segala penyakit hati, penyakit syirik khafi, penyakit syirik yang samar, penyakit riak, sum'ah dan sebagainya. Nabi dah ajarkan doa dia. Ya insyaAllah admin ustaz akan kongsikan doa itu pada slide kita. Allahumma <Suluhu> inna na'udzubika min an nushrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Ya Allah, sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari menyengutukan kamu dengan sesuatu yang kami ketahui dan kami memohon ampun daripada kamu daripada apa yang tidak kami ketahui doa ini sahabat-sahabat sekalian ini adalah slide akhir ya doa ini boleh tengok pada skrin kita ya adalah doa yang diajarkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana para sahabat minta sangat ya Rasulullah macam mana kami nak menjauhi riya macam mana kami nak menjauhi syirik yang tersembunyi ini ya Allah sesungguhnya kami berlindung kepadamu dari menyengutukan kamu dengan sesuatu yang kami ketahui dan kami memohon ampun daripadamu dari apa yang tidak kami ketahui sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian ya ustazah Ambil sikit lagi masa. Dua tiga minit lagi insyaAllah. Boleh ya admin ya? bagaimana hebatnya orang-orang salih dalam menjaga keikhlasan. Ciri utama keikhlasan ni tuan-puan sekalian. Ya. Pada dasarnya untuk mengetahui dan membezakan antara seseorang hamba yang benar-benar ikhlas dan tidak dan tidak ikhlas sangatlah susah kerana perkara hati hanya Allah yang dapat mengetahuinya. Tapi kita boleh melihat daripada kalangan ya para salafus salih, kalangan sahabat dan sebagainya, mereka ini ada kemurnian hati. Ya tak rasa diri mereka ni hebat, tak rasa diri mereka ni terbaik lah pun, tak ada. Sebab itu ketika melakukan ya dalam kitab Al-Bukhari Ibnu Abi Mulaikha mengatakan bahawa dia mengetahui dengan baik 30 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memiliki keimanan yang sangat kuat. Tetapi meskipun 30 sahabat yang diketahui sebagai memiliki iman yang sangat kuat tu, mereka ke 30 30 orang itu tidak pernah mengatakan bahawa iman dalam hati mereka adalah sebagaimana iman yang dimiliki oleh Jibril alaihi ha, salam. maknanya ini golongan yang masya-Allah sangat jaga jiwa, jaga hati tuan-tuan sekalian ya. Ha, tak pernah menyebut uh, soal kebaikan, soal keimanan, tak pernah sebut, tak pernah tak pernah mengatakan bahawa iman dia yang paling teguh. ini kata daripada Ibnu Abi Mulaikha. Ketika melakukan wukuf di Padang Arafah, Mutarrif bin Abdullah pernah berdoa. Ini seorang seorang yang salih. Mutarrif bin Abdullah. Masa tu dekat Padang Arafah, dia berdoa macam ni. Ya Allah, ya Tuhanku, mohon sekiranya engkau tidak menolak permintaan mereka semua kerana aku. Nampak tak tawadok ni macam mana? Ha, ya tuan-puan sekalian, ya jauh nak nak riak, jauh nak ujub, jauh nak takabur. Sampaikan di tengah-tengah lautan manusia di padang Arafah doa dia, ya Allah, jangan sampai engkau tolak doa-doa orang lain ini ya Allah kerana keberadaan aku di sini. Nah, haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya nak rasa rasa diri itu humble. Dia rasa diri kita hamba Allah yang benar-benar mengharap kepada rahmat Allah. Ini mungkin berkait dengan hikmah yang pertama yang kita belajar pada hari Isnin. Ya, yang lepas. Nak bagi hati tu bersih tu, puan Jangan bersandar dengan amal. Jangan nampak amal kita hebat sangat. Walaupun kita memang berusaha untuk melakukan sebanyak-banyak amal salih. Tapi hati kena dijaga. Bakar bin Abdullah Al-Muzani berkata, betapa kedudukan manusia sangat itu betapa kedudukan manusia ketika itu sangat mulia dan akan lebih mulia jika aku tidak ada di tengah-tengah mereka. Ha, ini kata yang soleh, orang soleh yang bernama Bakar bin Abdullah Al-Muzani. Aku nampak ya Allah ramainya orang-orang soleh berkumpul. Istimak orang-orang soleh, istimak ulama, ya ramainya orang soleh berkumpul. Tapi aku terasa kehadiran aku telah mengurangkan kemuliaan majlis itu. Allahu Akbar. Pada yang cakap macam ni tuan puan, bukannya orang tak baik. Yang cakap macam ni ni adalah para ulama, orang-orang yang beramal soleh, orang-orang yang siang malam berusaha mengikhlaskan hati kerana Allah, tapi tetap nak jaga hati, jangan sampai riak, jangan sampai ya kena pada syirik khafi tadi, jangan sampai sum'ah sebab semua itu akan menafikan nilai ikhlas kita kepada Allah Azza wa Jalla. Hasan Al-Basri pernah mengatakan, aku pernah merasa sebagai seorang pencuri ketika mana berada di tengah-tengah suatu kaum yang sekiranya dikatakan siapa yang paling jahat dalam ramai-ramai itu, maka Hasan Al-Basri merasakan akulah orang yang paling jahat. Ha, tengok macam mana para ulama ha, banyak sangat maknanya uh, ha, bukan mengangkat-angkat diri tapi melihat diri ya, banyak kekurangan, banyak benda lagi, nak kena banyak istighfar, nak kena minta rahmat Allah, ya nak minta redha Allah, inilah ya gambaran yang telah ditunjukkan oleh orang-orang soleh. Sehingga kan dalam firman Allah dalam surah Al-Mukminun ayat 60 Allah berfirman وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَهُ wan qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un dan mereka yang memberikan apa yang mereka sedekah tu maknanya tengok ya orang yang keluar sedekah macam mana bangga diri ke keluar sedekah rasa hebat ke keluar sedekah tidak dan ayat ini sebut dan mereka yang memberikan apa yang mereka berikan sedekah dengan hati mereka dalam keadaan sangat takut kerana mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Allah ya maknanya amalan tu akan diperhitungkan oleh Allah kamu ambil harta ni daripada mana kamu beri keluarkan macam mana kamu lakukan kerana siapa untuk apa semuanya akan dihitung sebab itu orang-orang soleh orang-orang beriman ketika mana melakukan amal soleh ketika mana mengeluarkan sedekah tadi tuan puan sekalian hati mereka sentiasa rasa takut kepada Allah hati sentiasa rasa harap dengan pandangan rahmat dan maghfirah daripada Allah azza wajalla InsyaAllah sebenarnya semua yang kita belajar ya tuan puan sekalian apa-apa bab pun dalam agama ni yang kita belajar baik kita belajar tafsir, belajar Quran, belajar hadis ya, belajar akhlak dan sebagainya. Semua ini nak bawa kita kepada apa? Benar-benar beragama mukhlishan benar lahuddin, benar-benar ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu kita belajar dan belajar supaya kita dapat nilai jiwa yang murni hati yang bersih sebab ikhlas itu tidak mungkin duduk dalam hati yang kotor ikhlas tak mungkin hidup dalam fahaman yang salah ya ikhlas tak mungkin hidup dalam jiwa yang jahil yang tidak kenal Allah ya jadi sebab itu kita terus belajar dan belajar mudah-mudahan buah daripada kesungguhan kita menuntut ilmu, mujahadah kita doa dan rayuan kita kepada Allah maka Allah sudi menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang benar-benar ikhlas jadikanlah sebahagian hadis-hadis terhib tadi sebagai galakan untuk kita mendapatkan ikhlas, berusaha mengikhlaskan diri dan beberapa hadis yang disifatkan sebagai hadis at-terhib, ancaman teguran, ingatan sebab sebagai maknanya kita kata apa peringatan kepada kita untuk menjauhkan daripada penyakit-penyakit hati yang boleh menghilangkan ikhlas. Muslimin muslimat yang ustazah kasihi sekalian, ya kita berhenti setakat ini kuliah kita pada malam ini. Terima kasih kepada semua. Insya-Allah mudah-mudahan ya Allah berikan kita kesihatan, panjangkan usia kita dalam kebaikan dan ketaatan. Kita akan sambung kuliah kita tadabbur juzuk yang ke-29. Uh, hanya buku Kerajaan Langit. Okey, Tadabur juzuk 29 kita akan mulakan dengan surah Al-Mulk. Jadi surah Al-Mulk ni tuan-puan sekalian, uh, ustazah akan huraikan ya uh, memberikan tumpuan huraian tu dengan merujuk beberapa kitab tafsir dan beberapa rujukan kitab yang lain. Sehingga nanti insya-Allah kita akan bincangkan ya uh, tentang kerajaan langit ya kerajaan langit dan bumi kerajaan milik Allah azza wa jalla al mulk ya kita akan bincangkan insyaallah dalam tafsir juzuk 29 pada hari Jumaat malam insyaallah jadi bersama-sama dengan ustazah ajak anak-anak kita sekali bersama-sama ya insyaallah kalaupun tak boleh faham semua tapi insyaallah akan ada juga yang InsyaAllah barakah daripada majlis ilmu tuan-puan sekalian akan ada kebaikan dan manfaatnya kepada hidup kita insyaAllah. Jadi ustazah berhenti setakat ini. Terima kasih semua aa, kepada sahabat-sahabat yang masih belum mendaftar untuk meharap coaching musim yang ketiga di mana tajuknya adalah Qalbun Salim menerusi penghayatan Asma'ul Husna maka ustazah jemput alu-alukan. Ya tuan-puan berikan sokongan kepada sekolah gambar kat belakang ustazah ni ya pembangunan fasa yang kedua sama-sama join a uh, uh, community mihrab ya yeah, mihrab coaching qalbun salim menerusi penghayatan asmaul husna boleh tengok dalam facebook ustazah sendiri boleh klik dekat link tu insyaallah akan dipermudahkan untuk bersama-sama kuliah kita yang pertama insyaallah pada 20 hari bulan Jun pada hari Sabtu dan Ahad ya yeah, uh, ada empat kelas untuk musim yang ketiga ni ada empat kelas insyaallah sama-sama ya dengan kami dan kepada sahabat yang belum lagi memiliki ya ebook doa mihrab silakan tuan puan sekalian ya untuk memanfaatkan doa-doa yang telah ustazah kongsikan itu sahaja daripada ustazah astagfirullahalazim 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 liwa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa di sudut sunyi ini mihrabku menuju Mi'raj di sini ku sedar diriku ku kenal tuhan yang satu pahitnya dosa manisnya taubat semua rasa bersatu mihrabku getatanku mihrabku perjalananku kiblat hatiku hanya untukmu jangan kelincir di nafsu

不是。<music> Subuhu ya a Ya man, ya are Ya good wal Ikram Kaulah tujuanku, rebolmu harapanku, bernaung di fildausmu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa.